Assalamualaikum, sempena Hari Kemerdekaan yang semakin hampir. Jom kita kenal beberapa perkataan bahasa Arab berkaitan dengan Hari Kemerdekaan. Binisbati li syahril istiklali, ta'ala wa na'riful ba'dul kalimatil arabiyati anil yaumil istiklal. Okey, al-kalimatul ula. Perkataan yang pertama. Al-kalimatul ula, perkataan yang pertama. Al-yaumul watani. Al-yaumul watani, hari kebangsaan. Atau kita boleh panggil Idul Istiklali. Idul Istiklali, hari kemerdekaan. Atau boleh juga digelar sebagai Yaumul Istiklali. Yaumul Istiklali juga bermaksud hari kemerdekaan. Okey. Al-kalimatus saniyatu. Al-kalimatus saniyatu, perkataan yang kedua. Liwa'un mu'izzun. Liwa'un mu'izzun, jalur gemilang. Jalur gemilang. Atau boleh juga dipanggil al-alamul watani. Al-alamul watani, bendera kebangsaan. Okey. Al-kalimatus salisatu. Al-kalimatu salisatu, perkataan yang ketiga. Az-zahratul wataniyatu. Az-zahratul wataniyatu, bunga kebangsaan. Okey, seterusnya. Al-kalimatur rabi'atu. Al-kalimatur rabi'atu, perkataan yang keempat. Sorokhotul istiklali. Sorokhotul istiklali, laungan merdeka. Laungan merdeka. Dan yang terakhir, wa akhiran, al-kalimatul khamisatu, an-nasyidul watani. An-nasyidul watani, lagu kebangsaan. Lagu kebangsaan. Okey, itulah dia beberapa perkataan berkaitan dengan Hari Kemerdekaan kita di dalam bahasa Arab, iaitu Al-Yaumul Watani, Hari Kebangsaan, Idul Istiklali ataupun Yaumul Istiklali, Hari Kemerdekaan, Liza'un Mu'izzun, Jalur Gemilang, atau Al-Alamul Watani, Bendera Kebangsaan, Az-Zahratul Wataniyatu, Bunga Kebangsaan, Sorkhatul Istiklali, Laungan Merdeka, dan An-Nasyidul Watani, lagu kebangsaan. Okey, untuk latihan, ustazah nak kamu lukis Liwa'un Mu'izzun atau Al-Alamul Watani, atau kamu boleh pilih untuk lukis Az-Zahratul Wataniyatu. Okey, boleh pilih salah satu antara dua. Itu sahaja. Kemudian lepas lukis di bawah gambar, pastikan tulis perkataan yang berkaitan. Ha, okey. Itu sahaja untuk hari ini. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.